So kuya eat. Hi. Pijang. Pijang, pijang, pizza. Hi guys. Assalamualaikum. Hari ni Cik T keluar dengan Cik T dengan Sophia macam biasa. Jadi pergi Komtar. Hari ni Cik T nak buat vlog. InsyaAllah Cik T akan buat vlog. Tak tahu lagi. So, orang ingat nak pergi IKEA hari ni. Lepas tu adalah orang tu manusia tu kan. Mulut masin. Dia kata barang yang Cik T nak tu sold out nanti. Lepas tu ya betul. Selepas dah 30 minit Cik T check Cik T punya tu apa apps sold out. Tapi memang sebelum tu dia dah running low stock dia. Dia macam tak expect tak pula kan sold out terus. Jadinya kita pergi Komtar je lah. Sebab Cik T memang pergi IKEA nak cari barang tu je. Jadi barang tu tak ada, kita pergi tempat lain je lah kan. Ada rari stock baru kita pergi IKEA. Okay lah, jumpa nanti dekat Komtar. Dekat level 4 sekarang ni. Ryan Little. Okay dia macam kertas je. First hour entry RM2. Every hour RM2. Mana lah? Jom. Ayah dia takut kereta. Pinggir besar. Ada. Ada kereta tu. Eh dia nak ke sana. Dia di sini. Banyak kedai tutup guys. Dalam lagi mana. Pagi ni pun tutup. Tinggal brand Saulet je. Guardian ada. Tahu pergi mana. Ha? Haa, oh, bawa. Ke? Tu Mid Valley ke? Yang hari ada sale. Ya, ibu nak pergi sini. Bye. Ya, pia. Kita beli ada sale. Wow. Lilin, dua sabun. Okay, kita orang nak pergi makan. Tak tahu lagi makan mana. Ke atas kot. Dekat food court. Pia, sabar. Makan apa? Etika. Ni apa ya? Nasi marun je. Etika. Cik T makan sweet bunny. Yeah, I want to eat. Dia makan ayam. Okay, kita orang dah nak sampai kat rumah. Sofia duduk depan. Sofia tertidur tunggu ibu lama sangat kan? Sorry lah. Tadi pergi Niso cari barang hardware kononnya tapi tak ada sebab Cik T nak buat DIY. Tak ada. Lepas tu Cik T pergi kedai mas tu. Okay, ni dia barang yang Cik T beli dekat BO ada sikit. Sikit-sikit je ni. So jom kita buat haul lah sikit kan. Cik T tukar tudung. Ni barang yang Cik T belilah untuk keluar hari ni. Jalan-jalan hari ni Cik T beli Charles kit. Bag. Cik T jarang buat haul. Charles kit ni sebab biasa kan sikit je kan sebab barang dia macam agak mahal. Jadinya Cik T beli sikit lah. Sekali beli satu je gitulah. Yang kali ni kita beli dua. Kita buat haul. Lepas tu Cik T beli ni Bath & Body Works. Bath & Body Works ni ada sale. Ni brand Saulet tak ada sale. Okay, ni yang Cik T trade in tadi di Aurora. Ya, emas je tanpa upah tau. Sebab tu Cik T pergi sini. Dia ramai gila. Cik T memang check in cincin. Cincin dengan gelang. Gelang tu ni yang Cik T dah check in. Nampak tak Cik T pakai? Dia ada gloves tu. Yang ni yang macam trending sekarang lah kan. Yang orang selalu beli. Jadi Cik T beli yang ni lah. Macam kau penat tau. Kau penat.
Jadi belilah yang macam ni. Pasal cincin Cik ambil yang simple je. Nampak tak? Yang ni. So dia bagi dua bekas lah kat sini. Bekas gelang dengan bekas cincin. Pasal Cik buat member card. RM10 je seumur hidup. Dia macam tak tahulah apa fashion member card ni. Pasal dia ada card receipt semua kat sini. Kat sini. Dekat Bath and Body Works, Cik beli 3 barang je kat sini. Cik beli shower gel. Sebab Cik memang nak shower gel tau. Tengah tunggu sale je. Sebab kalau tak sale, Cik tak akan beli. Sebab dia macam agak pricey lah. Macam 70 lebih lah kalau tak sale. Macam sabun mandi je pun. 70 lebih. Macam tak akan beli. Jadi Cik beli time sale sahaja 30 lebih ni. Kira okey lagi lah walaupun agak mahal jugalah sebab saiz dia kecil. Dalam ni ada 295ml je, 30 lebih kalau beli dekat Watson ke dekat kedai biasa Guardian ke apa kan. Besar-besar ni dapat dalam belah-belah je kan. Tapi ni, okeylah, Cik T suka bau dia tahan lama and kita mandi pun taklah kita guna banyak sangat kan. Jadi tahan lah juga. Ni dalam sebotol ni tahan dalam 2 bulan mungkin. Sebab Cik T ada juga shower gel daripada apa hari tu Cik T buat haul banyak tu daripada Scarlet. Jadi boleh tukar-tukar lah. Pinkberry Clouds, Aloe Vera Vitamin E Shower Gel. Lepas tu dengan Golden Sunflower. Cik T nak cepat tadi. Cik T macam tak sempat nak cium satu-satu bau je dah ambil. Lepas tu Cik T beli ni. Yang ketiga Cik T beli Lilin's Candle. Candle ni harga dia RM65 sale. Kalau tak harga dia satu lebih tau. Cik tak akan beli kalau tak sale. Serius cakap. Ni sebab sale and bau dia wangi gila. Yang ni Cactus Blossom. Sedap gila and colour dia pink. Cik T tengah tunggu nak beli dekat Shopee yang candle warmer tu kan. Dia tak bawa lampu tu kan. Jadi Cik T tak perlulah bakar dia punya wicks dia ni. Jadi bau dia lebih sedap lah. Orang cakap lah. Cik T tengah tunggu nak beli yang tu dulu. Tunggu sampai. Kita brand Soulet. Brand Soulet ni semua baju Cik T. Tak ada baju Pia pun. Sebab Cik T macam kurang baju dekat rumah. Jadi Cik T banyak beli baju untuk pakai harian lah. T-shirt. Jadi beli ni. Harga dia RM3.50. So ni baju pertama. Cik T ambil saiz paling besar XL kat sini. Sebab Cik T suka baggy-baggy dekat rumah kan. Warna dia cantik. Macam navy gitu. Labu t-shirt biasa je. Tak ada apa special pun. Kosong je. Tak ada corak apa-apa. And kedua Cik T beli baju dengan pendek. Tak. Ni Cik T ambil size L. Ni boleh pakai dekat bahagian dalam. Kalau korang pakai blazer ke cardigan ke kan. Ni tie-in cantik lah. Ada banyak gila colour yang ni. RM3.50. Cik T pun belilah. Saja. Ini RM3.50 kan. So Cik T nak cari baju Sofia tadi. Tapi tak ada untuk kids. Cik T jumpa yang woman dengan man je. Belilah ni. Nampak tak? T-shirt biasa je. Size L yang ni Cik T ambil. Ni boleh pakai kat rumah ke. Nak keluar bagian inner ke pun boleh. Nampak tak? Lengan dia cantik. Sebab tu Cik T beli. Dia macam crumper gitu. Crumper ke? Kedut-kedut lah. Kat bawah pun kedut-kedut. Cantik lah ni. Kalau fit cantik juga kan. Tapi Cik T dah gemuk sekarang ni. Sebab tu Cik T ambil lah. Macam jumpsuit. Lepas tu dekat atas je tadi dia macam spaghetti. Spaghetti straps. Nampak tak? Pakai atas kemeja ke, atas t-shirt ke, cantik lah yang ni. Dia macam ni je. Lepas tu dia ada tali tau. Ni tali dia. Nampak tak? Cantik gila. Macam lace tadi ni. Cik ingat nak pakai dengan kemeja yang warna cream tu. Sesuai lah yang ni. Okay, kita move on. Seterusnya Cik Cik beli ialah Charles Kit. Charles Kit Cik memang selalu beli. Cik memang minat gila lah handbag dia. Cik Cik mostly handbag Cik Charles Kit. Aduh, Cik Cik beli satu je. Sebab kalau brand-brand lain tu yang macam Coach ke Gucci ke mahal kan. Yang ni macam tak adalah mahal sangat. Tak adalah murah sangat. Macam tu lah. Dia macam level medium lah. Okay, ni Cik Cik beli first ialah card holder. Lah aku fikir card holder. Cik Cik beli card holder purse. Cik Cik suka card holder berbanding purse yang besar-besar tu kan. Sebab Cik Cik bukan jenis orang yang suka pegang cash. Cik Cik suka cashless. And Cik Cik suka ada card banyak kan. Jadinya kita perlukan card holder lah. Lebih daripada purse. Jadi ni dia. Dia cantik lah. Dia dalam bag macam ni. Cik Cik. Warna hitam. Nampak tak? Ni warna hitam.
Okay, korang boleh beli. Cik T akan letak link untuk Charles Kit kat bawah ni. Cik T boleh beli dekat website dia. Kadang-kadang ada sale. Ni dia card dekat dalam dia. Lepas tu ada silika gel ni macam biasa. RM99.90. Leather, small leather goods. Cantik gila guys. Tengoklah detail dia. Biasa Cik T beli warna pink. Tadi dia ada 3 color. Pink, green, lepas tu dengan warna hitam. Cik T macam cantiknya warna pink tu. Tapi Cik T macam dah ada warna pink. Sekejap Cik T ambil yang Cik T punya sekarang. Okay, ni dia handbag Cik T sekarang ni. Handbag dia pecah sikit juga. Ni Cik T punya purse yang warna pink. Pecah sikit juga. Nampak tak? Tapi yang ni dia macam detail dia warna silver. Lepas tu ni pun macam kat holder juga. Nampak tak? Yang ni elok lagi lah. Sahaja beli tadi. Ni dia dalam. Lepas tu dia ada pocket zip. Lepas tu dia depan dia boleh letak kad. Nampak tak? Dalam 1, 2, 3, 4. 4 compartment lah. Kat sini boleh letak cash. Nampak tak? Cik T tak banyak cash. Nampak ni? Berapa ringgit? Lepas tu ada kad vaksin. Muat lah letak situ kan? Lepas tu ni dia yang lama. Nampak tak detail dia cantik kat situ? Sebab tu Cik T beli yang ni. Ni beli yang warna hitam pula. So dia macam ada cushion tau. Macam ni. Tak pun sangkut sini balik. Macam untuk pegang kot. Entah. Tapi cantik. Ni design latest lah dia cakap. Okay, next yang Cik T beli ialah handbag. Cik T beli lagi handbag guys. Hari tu rasa macam beli. Lepas tu jarang guna. Tak tahulah Cik T nak lego ke tak. Sebab handbag tu macam besar sangat. Lepas tu ni handbag baru kedua. Warna hitam. Cik T ambil matching dengan kita punya purse. Ni design baru juga dia cakap. Cik T sangat suka yang quilted macam ni. Nampak tak? Yang ni pun sama. Lagi Cik T kata sama je design. Tak. Ni warna hitam Cik T kak. Warna hitam and size dia kecil. Cik T ada warna putih tadi. Warna putih dengan warna hijau. Macam hijau turquoise gitu. Cantik gila. Cik T macam tak tahu nak pilih mana. Tapi Cik T fikir warna putih Cik T dah ada Aldo tu. Size pun tak ada masalah sangat. Jadi Cik T ambil yang warna hitam je. Sebab Cik T tak ada lagi warna hitam. Cik T banyak warna ni warna pink macam tu. Cik T ambil warna hitam. Hari tu pernah beli daripada casket warna hitam juga. Kecil juga. Tapi dah lama tali dia macam rosak macam tu. Bag dia okey ke? Tali je. Masalah sikit. Tengok dekat dalam dia macam ni. Macam ni dekat dalam ni ada pocket macam slip pocket kat sini. Lepas tu dekat dalam ni ada boleh letak card. Kalau korang jenis macam tak nak bawa purse ke, boleh letak card dalam ni je. Yang cashless kan. Lepas tu ni dia tali. Lepas tu ni ada macam tempat pemegang macam ni tau. Cik T macam tak faham lah kenapa dia kena buka dua kali. Tapi design dia cantik lah. Ni dia. Nampak tak? Lepas tu belakang dia tak ada pocket apa-apa. And brands dia tulis kat sini je. Jauh sikit. Nampak tak? Okay, lepas tu yang ni harga dia Cik T rasa. Sekejap. Yeah, yang ni harga dia RM239.90. Macam kiranya murah jugalah. Tak adalah mahal sangat. Yang bag Cik T yang beli ni pun RM200 lebih. Charles Kit satu je yang Cik T beli yang harga dia RM300 lebih tu. Yang besar tu lah yang Cik T yang pakai sebab saiz besar. Kalau korang nak letak iPad ni laptop ke sesuai sangat bag. Tapi Cik T tak ada nak gimana bawa iPad ke laptop. Jadi Cik T tahulah bila nak guna bag tu. Okay, ni dia bag dia. Comel. Okay korang, itu saja Cik T punya vlog and haul untuk kali ni. Sorry sebab macam tak semangat. Sebab Cik T penat. See you guys outside in my next video. Jangan lupa untuk tekan butang like and subscribe to my channel, okay? Bye-bye. Assalamualaikum.